sekarang sudah beralih kepada bukan sahaja kita bagi buku yang fizikal. Kalau dulu, the reason kenapa kita subscribe buku digital, kalau pengunjung tidak dapat datang ke library, never mind, the library will come to them. Dengan buku digital tu, so, agak percuma. Dan perpustakaan negara Malaysia juga di bawah U Pustaka, mereka telah memberikan platform yang database lah, dan dalam database ni we call it U Pustaka, dan di sana kita ada Okbi, kita ada Overdrive juga, kita ada Sabah Elip, kita ada apa lagi itu, Mi Books. Boleh dikatakan kita ada more than 9 juta sumber maklumat yang ada di dalam U Pustaka, dan semuanya adalah percuma untuk rakyat Malaysia. Okey, di mana sudah kita tadi tentang sentimental value. Adakah yang menjejaskan pengunjung yang datang ke perpustakaan? Okey. Dalam pengalaman Perpustakaan Negeri Sabah, dia tidak menjejaskan, buku digital ini tidak menjejaskan pengunjung yang datang ke Perpustakaan Negeri Sabah, sebab selain daripada buku, kita juga sekarang perpustakaan kita ada orang bilang perpustakaan bukan sahaja memberi ilmu melalui buku, tapi kita memberi ilmu melalui aktiviti. So bahagian gerakan membaca, mereka buat banyak aktiviti yang menarik pengunjung datang ke perpustakaan. Contohlah, ini saya mau break sikit lah kan. Perpustakaan telah menganjurkan Minggu Perpustakaan. Biasanya yang tahun-tahun sebelum ini kita telah anjurkan Minggu Perpustakaan, dan kita telah berhenti buat seketika. Dan kita kembalikan Minggu Perpustakaan ini pada tahun 2021. Dan memang dia punya sambutan memang baik, dan pada tahun this year lah dan last year, kita telah anjurkan satu event like a night at the library lah. Nama dia kita kasih brand saja. Tapi tujuan dia untuk kita adakan storytelling sama kanak-kanak kan, dan kita adakan aktiviti-aktiviti yang berkaitan dengan buku. Surprisingly ramai yang datang. And dalam satu malam tu this year pengunjung kita sampai 12,000. Tahun lepas dalam 8,000 begitu. So yang datang ibu bapa dan anak-anak yang kecil. Ini kanak-kanak dan ibu bapa. Dengar saja storytelling, ibu bapa dan kanak-kanak datang ke library. Dan mereka bukan hanya buat storytelling, tapi kita kembalikan tu puppet show tu. Dulu masa saya tu memang hebat tu. Lepas tu after some time kan dia macam tenggelam. But bila kita perkenalkan balik dengan budak-budak masih suka. Dan dia punya moral di sini, saya punya kesimpulan lah kan, personal opinions ya. Budak-budak ini sebenarnya masih suka kalau kita buat yang penceritaan dari buku cerita gitu. Dan ibu bapa zaman sekarang pun dia sudah sedar yang ini tidak membantu sama budak-budak. So that is why dia bawa kanak-kanak ke library untuk bagi mereka pengalaman yang there's something out there selain daripada yang ini di perpustakaan gitu. So buku digital ini pendapat Perpustakaan Negeri Sabah tidak menjejaskan pengunjung yang datang ke perpustakaan. Saya suka bila Puan Ann sebut storytelling. Storytelling ni ada dua kategori. Satu, story yang diperolehi daripada penulisan yang telah dibuat. Buku, betul. Artikel dan sebagainya. Ya. Satu lagi storytelling ialah cerita-cerita baharu yang belum ditulis atau dibukukan. Saya selalu buat program di komuniti Puan Ann. Saya pergi ke banyak daerah di Sabah, dan saya dapati banyak daerah di Sabah ni ada cerita-cerita yang belum dibukukan. Betul, itu jadi sangat betul. Jadi saya melihat usaha untuk sekarang 2024. Betul. Mustahil buku-buku cerita Arnab dan kura-kura itu diulang usiar. Mungkin kita mau buat cerita kura-kura menentang dragon, for example. Sebab ada kampung tu
cara dia menarik minat orang untuk mengunjungi kampung mereka, mereka cipta karakter. Betul, betul. Contoh dragon tadi itu, ada satu kampung tuh dia panggil itu buah dragon. Ya, Jadi ya. contoh. Jadi Okey. maksud saya begini Puan N ya, Aha. apakah strategi yang dilakukan oleh Perpustakaan Negeri Sabah dalam kita memperkayakan lagi khazanah cerita rakyat Okey. melalui penulisan buku storytelling. Alright. Okey. Sukacita juga saya mau bagi tahu yang mau break perpustakaan sendiri juga lah kan. Okey. Sebelum ini pada tahun awal late 90s lah kan, Perpustakaan Negeri Sabah sangat aktif dalam Minggu Gelakan Membaca Kadazan Dusun. Dan salah satu pengisian Minggu Membaca Kadazan Dusun ini kan, kita yang tanong tu ada yang tulis dan pernah kita compile dan pernah kita terbitkan bersama dengan KLF, Kadazan Language Foundation. Dan later on ada juga yang kita pernah buat pertandingan menulis cerita rakyat. Tahun 2008, khazanah. Yes. Saya nomor 3. Congratulations. Masa tu saya baru, I think kedua tahun di Perpustakaan Negeri Sabah dari Keningau. Okey, tahniah. Itu hasil masih adakah? Ya, itu saya buat Nanti cerita. saya cari. Nama cerita tu Basun. Basun. Bajau Dusun. Okey. Saya buat cerita tu, saya tulis dalam bahasa Bajau Sama. Dapat nomor 3 Puan. Tahniah. Sebenarnya saya ingat lumayan saya- harga, lumayan hadiah dia kan masa tu. Macam ada ratusan ringgit juga lah. Bolehkah buat setiap tahun? Saya mau ikut lah. Okey, boleh. Kita akan usahakan. Dan memang masa tu saya tidak pasti kalau perpustakaan ada terbitkan tu buku. Sebenarnya itu soalan di belakang tabir saya mau tanya. Saya mau cari itu buku. Mungkin Okey. ada, mungkin tidak. Nanti kita cari ya, nanti kita masa tu saya bukan dalam komite itu, tapi saya ingat. So kita akan usahakan untuk cari ya dalam file. Saya pasti ada. Nanti kita cari. Okey. Dan selain daripada ini, selain daripada yang usaha ini, dalam pada tahun I think 2012 begitu, 2014, Perpustakaan Negeri Sabah ada satu projek dipanggil READ. Okay, it's like actually Read Matunggung. Tujuan dia adalah untuk tulis cerita rungus tu, translate dia kepada bahasa Malaysia. Kita pun ada contoh di sana, boleh ambil cerita rakyat rungus tu, saya boleh bagi tunjukkan di sini. Okay, why is so special? Sebabkan dia dari folklore rungus, yang bahasa rungus lah kan. And then a group of like committee translate, ada penulis dia lah, translate pergi bahasa Malaysia. Pada masa kita terbitkan buku tu, kita terbitkan dan dia keluar pada tahun 2020, and then COVID kan, and then dia like terpuruk lah, like macam di library sahaja. So kami ingat, alah tidaklah laku ini gitu. But then bila kita aktif dalam pesta buku ini dan apabila kami keluar buat pameran, kami akan display ni buku dan jual ni buku lah. Dan surprisingly, memang ramai yang beli ni buku. It's one of our, okay, boleh bagi satu sini. It's one of best sellers lah. So dari KL ke Miri kami bawa ini buku. Ini adalah antara yang 5 daripada tajuk yang ada. Okay, so ini ilustrasi dia dibuat oleh kita punya kaki tangan pustakaan sendiri lah. Okay. So ini adalah terbitan perpustakaan Negeri Sabah. Ya. So cerita dia tu memang yang bukan lagi Arnab dan kura-kura lah. Kan? Kita ada 5 nih buku. Sekarang I think tinggal 2. Yang saya dipahamkan ada yang beli baru-baru ini, jadi mungkin habis di stok kami lah sudahlah. Tidak pasti, habiskah? Kalau saya tengok buku yang diterbitkan ini Puan ya, tidak Ya. banyak penulisan ya.
dia banyak bermain dengan gambar. Betul. Ya. Sebab ini untuk menarik minat membaca kanak-kanak. Oke. Dan dari ilustrasi itu sebenarnya dia imajinasi budak-budak tuh like terutama kalau budak yang tadi 5-6 tahun dia akan tengok tuh picture, we call it picture books lah kan. Oke. Dan lepas tu baru satu-satu dia baca tuh buku dia. Soalan seterusnya. Okey. Soalan seterusnya ialah perpustakaan ini sebenarnya untuk pelajar sekolah kah? Untuk orang dewasa kah? Untuk orang universiti kah atau bagaimana? Dari baby sampai orang tua. Itu maksudnya perpustakaan awam, dia melayani ni yang baby lah dari 1 tahun sehinggalah yang orang tua yang sampai dia macam tidak boleh pergi library sudahlah. Ya, saya bukan apa puan sebab Okey. dulu bila saya pergi library, saya nampak sekumpulan usia pelbagai usia. Betul? Tapi sekarang maafkan saya tidak pernah pergi perpustakaan negeri Sabah. Okey. Selama Satu hari nanti bolehlah datang ke perpustakaan Tanjung Aru yang baru dan lihatlah bagaimana ada yang orang tua duduk baca newspaper, okey, dan di aras kanak-kanak tu ada ibu bapa yang bawa anak-anak dia untuk baca benih buku, dan ada juga satu yang toy library yang itu budak-budak yang 1 tahun 2 tahun bermain dengan library, and then makerspace ini American dengan American Corner dia ada untuk yang remaja, dan ada juga jamming room untuk remaja main muzik kah gitu. Sekarang ni puan dalam perpustakaan boleh minum ke puan sambil membaca? Unfortunately minum air saja. Tapi kalau pergi bawa tu bolehlah, dia boleh minum yang boleh minum di Tanjung Aru ada kafe. So kalau ke Tanjung Aru kau boleh makan di kafe sana dalam perpustakaan dan boleh minum yang bergas. Tapi di atas tu taklah boleh yang bergas sebab masalah dia kalau air tertumpak ke buku kan susah kan kita mau jaga. So air saja boleh. Apa beza perpustakaan di Tanjung Aru dengan yang di Pertanian tu? HQ, okey. Tanjung Aru kita sediakan pinjaman buku, gitu kan. Public datang pinjam buku. Di HQ dia adalah sebenarnya lebih kepada pemprosesan. Di sana kita terima buku, kita proses buku semua begitulah, dan di sana lebih kepada rujukan maklumat. So kita simpan kita punya local history collection semua, dan juga repository di mana perpustakaan negara Malaysia deposit buku yang diterbitkan di seluruh Malaysia, dan Sabah State Library adalah salah satu repositorinya. So itu ada di Aras 7, dan local history collection atau koleksi sejarah tempatan ada di Aras 6, dan terbitan kerajaan punya buku ada di Aras 7, dan Aras 3 itu lebih kepada buku rujukan lah. So itu perbezaan di Tanjung Aru dengan di sana HQ. Tetapi ramai yang datang ke perpustakaan HQ bukan apa sebab kita ada Petro Science di sana. So dia sangat-sangat laku jugalah. Sudah kita terima more than like few million, 1 million kah pengunjung di sana tu. Puan, kalau membaca ni dia memerlukan masa. Kalau dulu orang kaitkan membaca ini ibarat sebuah pelayaran. Betul. Yang mana kalau kita belayar tu daripada Sabah ke Semenanjung 3 hari 4 malam. 4 hari 3 malam, contohlah. Okay. So maksudnya kita boleh baca banyak buku. Tapi hari ini naik kapal terbang. Cuma 2 jam 15 minit atau 2 jam setengah. Betul. So satu buku pun tidak habis. Ya. Bagaimana kita mengaitkan membaca buku dan menghayati isi buku? Buku ibarat pelayaran. Seingat saya dalam dunia kita yang aktif sekarang ni, terpaksalah kita sebagai yalah, kalau betul-betul nak baca terpaksalah kita bagi masa kita untuk membaca buku. Saya rasa itu sajalah penyelesaian dia. Oke, terima kasih Puan. Soalan terakhir, bukan soalan lah. Kita ni berbual. Ya. Betul. Cabaran dan hala tuju kerelevanan perpustakaan
untuk memupuk budaya membaca? Adakah masih cabaran lah ya kan? Memang cabaran dia banyak. Memang kita sangat-sangat bersaing dengan bukan saja digital yang macam Facebook kah, social media kah gitu, tetapi juga macam game-game sekarang kan, itu yang mengambil masa student ni dan kanak-kanak ni. So itu satu. Saya rasa kedua, mungkin juga untuk mendapatkan buku sekarang ni kan agak, kalau di Sabah lah, memangnya mahal bah sebenarnya. Ya, dan perpustakaan tidak boleh memberi, let's say satu perpustakaan kan, kita hanya boleh mampu untuk sekat ni untuk bagi mungkin tajuk buku 2 atau 3 asyik gitu. Jadi kalau ramai yang meminjam, dia tidak boleh pinjam lah. So kalau kita mau beli buku, kalau di Sabah, dia masih agak mahal sebab shipping dia. So itu masih cabaran dia lah kalau dia masih pembacaan semua. Satu orang boleh pinjam berapa buku, Pak? Untuk sekarang ni kita boleh pinjam sebanyak 6 katu. 6. Ah, Oh, 6, 7. 7. Dan perlu dikembalikan dalam masa 2 minggu. Okey. Ya. Okey Puan, kita sekarang sudah 4.45, kita dibagi masa cuma 1 jam. Saya ingin membuka soalan kepada penonton lah. Okeylah kalau ada. Mungkin ada yang ingin bertanya kepada Puan, mungkin ada yang ingin bertanya kepada saya kan. Silakan kalau ada pengunjung-pengunjung. Siapa yang belum mendaftar jadi ahli perpustakaan tu, kita berikan keahlian percuma di perpustakaan kami di sana. So datanglah, percuma tu. Ya. Kalau ada soalan, silakan. Saya kira okey, ada soalan. Silakan. Ada soalan? Halo. Hai dokter, ini soalan saya tujukan kepada dokter lah, okay? Sebab I'm from Ini Sabah mesti State orang Library juga. perpustakaan, bukan? Iya. Okey. Jadi soalan saya dokter memandangkan tadi dokter banyak bercerita pengalaman dokter membesar di perpustakaan kan, terutama sekali perpustakaan bergerak. Okay. Saya mau tanya dokter punya apa yang orang cakap, like point of view ataupun suggestion lah untuk perpustakaan yang dokter rasa apa dia macam mana servis kami yang dulu yang boleh menarik minat dokter untuk perpustakaan yang dokter rasa tidak ada sudah buat masa sekarang ni. Kalau dokter boleh share lah one of it. Okay, honestly speaking, sejujurnya lah ya, sejujurnya mungkin sebab saya bertugas di UMS, saya seorang ahli akademik, maka saya jarang ke library. Kami selalu tengok rujukan LR. LR tu literature review jarang ada di library. Ya, betul. Kebanyakan inilah saingan dia kan. Soalan ini sebenarnya tidak ada jawapan yang tepat. Tapi saya ingin berkongsi cerita masa saya di sekolah rendah. Saya darjah 5 tahun 1980. Saya darjah 5. Darjah 5 itu ada penilaian darjah 5. Penilaian darjah 5 sekarang sudah tidak ada. Dan semasa darjah 5 tu, cikgu saya tanya saya, kalau besar mau jadi apa? Dia bagi 3 pilihan. Untuk makluman semua, saya ni anak tentera, anak askar. Jadi pilihan nombor 3 saya ialah guru. Pilihan nombor 2 kerani. Pilihan nombor 1 askar. Jadi poin yang ingin saya sampaikan di sini ialah di perpustakaan. Kalau boleh kita banyakkan kisah-kisah tentang keperwiraan, nasionalisme. Sebab inilah ancaman ataupun masalah yang dihadapi oleh generasi masa kini. Tapi konsep penceritaan itu mesti ada adunan ilmiah. Sebab anak-anak sekarang, saya pun ada 3 orang anak Puan. Satu umur 32, yang nombor 2 27, yang bongsu masih menuntut di universiti. Mereka tidak pergi perpustakaan. Jadi bagaimana kita menarik mereka ke perpustakaan? Kena ada buku-buku yang ada at least saduran-saduran ilmiah. Sebab budak-budak sekarang, remaja sekarang ni, mereka untuk menarik mereka ke perpustakaan itu, mereka kena baca buku
yang ada nilai-nilai patriotisme dan juga cabaran mereka masa kini. Hari ini kita tidak boleh memukul anak. Kalau kita pukul anak, silap-silap masuk TikTok. Masalah, kena cari kita oleh polis. Jadi konsep-konsep ketirisan patriotisme itu sebenarnya boleh diserapkan ke dalam pelbagai jenis genre buku. Mungkin itu yang perpustakaan boleh usahakan dengan syarat kita bekerja sama lah Puan. Boleh. Maksudnya kita ni ialah universitis ataupun institusi pengajian tinggi. Itu jawapan saya, tidak menjawab dengan tepat, satu kiasan kita boleh faham. Tapi ada input. Thank you dokter. So rumusnya begini kan, ini sparkle my mind jugalah, supaya kami akan kaji balik betul-betul kita punya konten library lah, ya, tajuk-tajuk buku dalam library. Mungkin lepas ini saya balik dan ngam kan, cepat-cepat akan cek. Oh, kami di lintasan yang baik kan ya. Ada 10 soalan di bawah. Oke. Oke. Salam sejahtera. Soalan untuk Puan Antonia. Oke. Dan Salam sejahtera apa kabar juga. Prof? Saya peminat Prof. Okay. Nama saya Ferry Anugrah Makmur. Alright. Dan saya datang ke sini di atas kerjasama dengan penerbit UMS. Oke. Ya. Dan saya menulis sebuah buku yang ditakdirkan menerima bestseller di Malaysia, terbit 2021. Cinta Agung Ibu. Cinta Agung Ibu. I think last year di Pesta Buku Selangor saya ada beli. Ya. Dan buku ini alhamdulillah mendapat penghargaan dari Oxford Center for Leadership untuk tahun 2022. Kemudian Anugerah Buku Negara 2023 dan akhirnya Elite Fellow untuk 2024 dari Universiti Malaya. Saya secara rendah diri ingin melamar untuk pembelian buku ini kepada pihak Perpustakaan Negeri Sabah jika diluluskan. Saya memohon. Tuan, bila Tuan terbitkan buku ni? Itu yang malangnya. Sudah keluar daripada garis panduan. Dia terbit 21. Oh tidak apa. Kalau boleh kita cek kalau kita ada ini di library. Cinta Agung Ibu. Cinta Agung Ibu. Right. Cinta Agung Ibu. Ya, ini kalau saya diizinkan untuk sinopsis sebentar. Ini perjuangan kisah benar tentang ibu saya yang ditakdirkan disumpah oleh nenek kerana dia mencari pegangan agamanya yang baru. Dan akhirnya ibu saya disiksa jiwanya oleh isteri saya sehingga meninggal dunia. Aduh. Dan sewaktu nazak, beliau bercerita bahawa inilah perjuangan ibu mencari surga Tuhan itu mahal harganya. Dan ibu menerima, pasrah dan bahagia di atas ujian ini. Ibu terima, nenek kamu itu sumpah ibu tidak mengaku anak. Dan makcik kamu itu terbalikan peranakan ibu sewaktu kamu dalam kandungan ibu. Supaya kamu itu lahir songsang, mati bersama ibu. Dan ibu reda juga. Dan klimaksnya bila mana isteri kamu satu-satunya menantu yang ibu harapkan ketika ibu tidak ada besok untuk menjaga kamu anak yang tunggal. Itu pula lah yang menyiksa hati ibu sehingga ibu tidak mampu lagi untuk hidup. Tapi ibu memberikan kesemuanya kasih sayang dan kemaafan kepada semua ini. Jadi itulah cerita ibu saya. Sepatutnya kami jemput Tuan lah datang ke library lah kan. Saya ingin buat penceritaan begini. Okay, we will try. Kita akan cuba buat satu sesi lah. Kecil tapak tangan Sabah di ini keseluruhan negeri Sabah ini saya hulurkan. Kita akan usahakan untuk dapatkan buku inilah. Saya pernah tinggal di Sabah, jadi saya pandai berubah, slang saya jadi Sabahan sudah. Karena jiwa saya memang jiwa Sabah. Dan saya sentiasa menceritakan kepada teman-teman saya betapa besarnya penghargaan saya kepada negeri-negeri di Borneo ini, khasnya Sabah dan Sarawak, kerana perjuangan di sini jauh lebih berbeza. Kejujuran di sini jauh lebih berbeza. Dan saya sangat terharu. Indah. Saya ingin berkongsi sedikitlah momen ini. Kalau kita baca buku seorang-seorang di rumah, tiba-tiba menitis air mata.
ibu bapak kita bilang sudah gila. Sebab seorang-seorang boleh menitiskan air mata. Inilah sentimental value. Orangnya sendiri, penulisnya sendiri, menceritakan bagaimana buku itu dikaryakan. Bergenang air mata saya, Tuan. Sebab cerita itu sampai ke lubuk hati saya. Nasib lelaki, kalau perempuan jatuh cinta. Okay. Kalau ada soalan lain lagi, kalau tidak ada kita hampir menghampiri. Puan ada apa-apa pesanan? Kalau tidak ada soalan lagi, kita kena bagi 1 jam. Ya, pesanan ni simple saja. Hari ini kita ada kad keahlian percuma untuk di Perpustakaan Negeri Sabah bagi yang belum pernah jadi ahli ilakan. So kita ada banyak buku yang kita boleh pinjam di library, dan kalau bukan yang fizikal tu kita juga ada digital, okay? Ada bahasa Malaysia dan bahasa Inggris juga. Dan kalau yang belum pernah berkunjung ke perpustakaan tu, datang-datanglah singgah macam mana perpustakaan sekarang. Itu saja. Okey, saya menutup kita punya bual bicara Puan. Saya Dr. Jakaria Dasan. Di TikTok saya Dr. Jack. Sila ikuti TikTok saya. Facebook saya Jakaria Dasan. Banyak perkongsian mengenai UMS, Universiti Malaysia Sabah, kebanggaan rakyat negeri Sabah. Untuk saya highlightkan dalam TikTok dan Facebook saya. Ya, apa yang penting adalah ilmu itu dituntut. Di mana tuntutannya? Di amalannya. Sebaik-baik amalan, mulakan dengan membaca. Sekian, terima kasih. Okey, terima kasih. Baik, terima kasih Dr. Jakaria Dasan dan juga Puan Antonia Pisani telah pun bersama dengan kita selama 1 jam untuk program Bual Bicara Buku pada petang ini. Baik, tuan-tuan dan puan hadirin yang dimuliakan, teruskan bersama dengan kami untuk hari ke-3.